ini kita berkambing. Berkambing. Okay, so ni suasana di kampung Weng Kedah. So we are surrounding with pokok-pokok getah. Okay, say hi Mama Zakri. This is my husband. So how nice. So menarik kan? Kita tengok persekitaran rumah. Belakang ni kita dikelilingi oleh pokok-pokok ni lah, pokok getah. Okay, let's take a tour. Tree around here and there. Got pokok manggis. Ni hari raya hari tu dah. Okay, sekarang dah habis pokoknya, dah habis buah, dah habis berbuah. Semua orang dah balik hari ni. Kita beraya di kawasan di Kedah. Kita beraya di Kedah tahun ni. Alhamdulillah dapat balik beraya Aidiladha kali ni. Orang kata rumah PKP tu kan. Okay, so kali ni buah-buahan, pokok-buahan, pokok-pokok getah. Okay, ni saya berpusing lah sekeliling rumah. Okay, we back to the kambing bakar. So this is our pengacau. Our penipas. Second penipas. Okay, hang tu kaki. Kaki juga malu mak. Tapi tak masuk tak. What? Hi. Say hi. Aira buat apa? Okay, ni buah apa? Atau ni buah apa ni? Asam. Ah? Asam. Buah asam. Buah itu. Buah cermai kan? Okay, for those yang tak kenal, this is buah cermai. Si. So, for those yang tak kenal juga actually kenal dah ni. Duk kopi kau tak kenal tu malu je. So, kat sini ni lah buah cermai, pokok buah cermai. Masam-masam. Okay. So, yang mana tak kena daun pandan, ini daun pandan. Daun pandan tu buat tu lah, apa nama kuih? Tiku hijau tu lah. Ini kita daun pandan. So, ni daun kari kan? Bukan. Ni bukan daun kari. Sorry, ni ada apa? Ni daun asing-asing. Entahlah, bantailah kau orang. Yang ini bukan sirih kan? Bukan kan? Oh, kacang panjang, Masya Allah. Okay, ni kacang panjang. Sirih mana? Oh, sirih kat sini. Okay, sorry. Kita cari daun sirih. Sorry lah kan. Dia bukan bandar pun. I bukan bandar. Tapi orang kata tak nak ambil tahu. So, itulah. Bayangkan saya pun tak tahu. Apalagi orang zaman-zaman, budak-budak zaman sekarang kan. So, ni daun sirih. Okay. Siri besar-besar, gemuk-gemuk. Okey. Khasiatnya macam-macam lah. Okey.
rasanya macam boleh makan juga kot. Okay, bawah ni ada pokok manggis. And of course, ni lah. Okay, of course binatang ini biasalah ada. Ha? Ayah? Ayah kat mana? What is that? What is that? Is it good? No. No? Is it good? Good. Good. Show me how good is it? No. No. Menarik kan sebab berkelilingi dengan hijau-hijau lepas hujan. Suara dingin-dingin, menarik. Okay.